Guys, good morning. Today's morning without Aurora. Aurora dah masuk school. Bermulalah hari-hari aku. Tapi dia macam pelik juga pagi tadi. Dia nampak macam dia so ceria. Dia macam dia ingat dia nak pergi somewhere. I'm so sad. But yeah, I tak ada layan perasaan tu sebab this is not first time dia hantar dia pergi taska. So dah sudah lah tu nak ada drama. I'm tired. Aina nak kemas dulu kat luar macam nak menghirup udara segar dekat luar tu. Kan baru kita masuk dalam rumah, kemas dalam rumah sebab memang today I think I just want to do clean up for my messy house yang Aina tinggalkan setelah 2 months I think. Around 2 months. What I'm going to tell you. Okay, so Aina just pakai baju tidur sekarang. Korang jangan rasa macam pelik. Ini adalah salah satu helper untuk Aina dekat rumah ni. Sebab Aina tak ada vacuum kan, korang tahu. Aina hari tu ada vacuum, tapi vacuum tangan. Lepas tu vacuum tu dah meletup. Sekejap, Aina kita pan sikit. Vacuum tu dah meletup guys. So Alhamdulillah, Aina berpeluang untuk mencuba this kind of vacuum. Ini cordless tau. Syukur. Yang ni Aina tengok dia sangat ringan. Kalau korang nak cari vacuum cordless affordable dengan harga lepas tu yang cordless, memang sangat susah. So yeah, let's open. Wow, cantik. Wow. Tunggu. Dia hantar dalam bentuk macam ni je. Okay, so ini dia punya manual I think. Aina ada dia punya, wah, berat juga. Dia punya ni lah, vacuum handle dia. Wow, cantiknya. Lepas tu dekat sini macam ada lock dengan unlock tau. Cuba saya tengok. Wah, wow, ada level. Oh ni ha, see? Wow, nice. Dan ini charger dia, comel je dekat bontot ni. See? So Aina akan letak dekat bahagian dining area sebab bahagian tu macam tak ada benda lagi digunakan. Wah,
Sebab instruction dia ni bukan yang Malaysia. So dia dah bagi siap universal adapter ni. See? Dia dah bagi siap. Tak gaduh-gaduh dah. Seriously murah je guys. Dia murah lah. Murah-murah. Tapi kita tengok nanti dia berpatutan ataupun tidak. So ini batang dia. Macam ni ke? Oh, lepas tu dia ada kalau korang nak vacuum kind of area dekat besi-besi tu kan. So korang boleh pasang je macam ni. Ataupun korang nak guna untuk ni lah bahagian ni. Oh, it's so cute. Aina rasa kodolan sekarang sangatlah berpatutan ada sebab tambah Aina nak naik turun tangga kan, penat. Berat nak usung. So baguslah. Wah, Aina dah sedut rambut yang dekat depan Aina. See? Dia kecil je, so dia punya storage dia ni a bit small. Jadi tak boleh lah nak letak banyak benda kan. Okay, so jom Aina nak pakaikan dengan yang besar ni. Kita cuba vacuum. Wow, dia punya kepala pun tengok boleh mana-mana boleh. Okay, so Aina on Aina kuatkan speed dia. Wow guys, seriously terbaik. Dia ringan. So suction dia, orang kata watt dia tak kuat sangat lah patutnya kan. Tapi even dia tak kuat sangat, but it's okay. Sebab even sebab benda ni dia tak support dengan current direct. Dia kena guna charger kan. So it's quite good lah. Okay, sekarang Aina nak vacuum dekat carpet Aina warna biru ni. So korang ada nampak putih-putih kan. Kita tengok, okay. Tengok guys, Aina happy tu. Seriously Aina happy sebab dengan harga dia Aina rasa berbaloi lah. So kan kalau korang macam tak mampu, korang nak beli hadiah birthday kat mak korang ke, Mother's Day ke, mak korang mesti happy. Kalau korang macam ada bapak yang single father kan, dia macam tak suka berat-berat ni kan, Aina tahu kalau korang beli ni mesti dia orang happy. Dah lah murah, korang berbaloi lah, berbaloi. Serius berbaloi. Dia tak adalah kata macam korang guna yang brand mahal yang korang sekali broom je hilang. Tapi at least dia bukan tak pergi, dia hilang tu. See, ada sikit kat situ sebab Aina tak vacuum tadi. But ya Allah, it's good guys. So selalunya atas kapet lah benda yang paling susah kan kita nak vacuum. Tapi ini dia okay. Serius, watt dia tak tinggi pun. Tapi kena cas lah. Maksudnya dia dah tak nak guna, kena cas. So Aina boleh bawa dia naik turun tangga. Korang faham tak Aina happy macam mana? So Aina tahu kalau korang beli kat mak korang pun mesti diorang happy.
You such my best friend after this. Orang suri rumah memang dia memang macam ni. Kalau dia dapat helper yang macam ni, tak tahulah. Kalau korang yang suami-suami nak beli untuk isteri-isteri, benda ni murah je tau. Tak sampai 300, tak sampai 200 saya rasa. Korang boleh bahagiakan bini korang. Mesti dia happy gila. Lepas tu versatile tau. Sebab warna dia, tengoklah. Warna putih pula kan. Mana dah dapat yang versatile macam ni? Sebab Aina ada tengok tau. Saya tengok ada yang vlog Korea. Korang tahu kan yang tengah lain Korea sekarang. So dia orang banyak yang macam ni. Heran lah mana vacuum dia orang dapat macam estetik lah kan. Cantik je. Dia punya corak dia apa semua. Mana nak dapat. Even kat Malaysia pun kalau macam brand yang agak mahal, barulah ada banyak pilihan colour kan. Kalau tak normally hitam je apa semua ni. But ya Allah, korang dapat versatile korang. Kalau korang pakai, jiran sebelah korang tengok, kau pakai vacuum apa tu? Senangnya. Korang pula boleh pergi hasut dia suruh beli. Gitu. Dah macam go shop dah. Tak ada guys, ini Aina cakap betul punya. Korang tahu, korang kalau dah pernah biasa beli barang melalui apa yang Aina review, InsyaAllah korang tak akan menyesal lah biasanya. Kalau macam dari segi produk tu mungkin korang tak sesuai ke apa ke kan. Yang kebanyakan yang Aina review korang beli tiba-tiba tak pakai, tak sesuai ke apa ke kan. Sebab kita kulit lain-lain. Tapi kalau kepuasan macam ni, Aina jamin korang akan happy. Walaupun Aina rasa macam korang mesti fikir mungkin tahap kepuasan Aina cini-cini je. Tahap kepuasan korang lagi tinggi. Korang letak high expectation tinggi gila. Korang kena tengok harga dia pula. Betul. Aina kalau macam ni dah bersyukur dah weh. Serius. Sebab murah kan. Aina nak beli vacuum mahal tak mampu. Jadi Aina nak yang murah dan cordless guys. Okay. So bagi Aina vacuum satu rumah dulu. Then we'll be right back. Banyak gila. So Aina nak buka. See? Tang. So kita boleh buka je lah filter dia ni rasanya. So Aina, tu dia. See? Sekejap, Aina kena pergi buang. Okay, Aina dah tak dalam ni. Okay, lock. Guys, so Aina dah siap dah bahagian bawah. Aina nak charge dulu. Then Aina nak kemas dapur. Lepas tu Aina nak start masak. Aina rasa Aina nak buat ayam kicap. So kita tengok nak tambah kicap, tambah air ke. Sebab air dia suka berkuah. Nak lagi melecun. Korang sekali letak gula perak. Aina jenis letak gula garam last sekali. So Aina tak akan letak sekarang. Lepas masuk ayam semua nanti baru Aina letak. Okay. So kita masukkan bawang. Ayam kita ni dah macam separuh masak dah. Dia tak payah masak 100% sangat. Dah okey dah ni. Okay, dah boleh transfer direct terus, senang. Itu korang boleh tambah air sikit. Lepas tu tambah kicap sikit lagi. Biar dia sebati. Dan siap lah. Okay. Siap. So tinggal nasi. Lepas tu boleh makan.
Tinggi ni. Satu, dua, satu, dua, satu, dua, satu, dua, tiga.